Okey, soalan nombor 6. Apakah peranan Istana Melaka apa ni, semasa zaman pemerintahan Sultan Mansur Shah? Okey. So, apa jawapan you all? Okey. Secara ada beritahu you all hari tu. Okey. Dia starting Melaka ni dengan pembuka. Melaka ni asalnya A. Amir cakap A. Yang lain-lain? Lain-lain ni korang dah masuk kelas ke belum ni? Okey. Asalnya dah ramai dalam kelas ni. Okey. Korang bela-bela lagi eh. Okay, so kalau korang ingat, cikgu explain kat korang sebelum ni, ke dah explain ke belum tak ingat, okay, tapi cikgu explain je. Okay, Melaka tu asalnya sebuah negeri yang kecil. Okay, yang sebenarnya, kalau kita flashback balik masa Parlimen Suara datang kat Melaka tu, okay, korang boleh, okay, yang lain-lain boleh drop jawapan eh, sementara cikgu bercerita. So, masa mula-mula Parlimen Suara datang kat Melaka tu, memang tak ada kerajaan masa tu. Okay, dan masa tu Parlimen Suara yang buka kerajaan Melaka tu, dia bukan kerajaan masa tu, dia just ke kampung. So Parlimen Suara jadikan sebuah kerajaan, and selepas daripada keturunan Parlimen Suara tu, Sultan Megat Iskandar Shah, Sultan Abu Shahir, Sultan, so Melaka ada banyak, Sultan Muzaffar Shah, Sultan Mansur Shah, Sultan Aladdin Raja Shah, Sultan Muhammad Shah, dan last kali ada Sultan Ahmad Shah kalau ikutkan. Okay, so Melaka lah kerajaan pertama di Tanah Melayu yang buat undang-undang hukum kanan Melaka dengan Laut Melaka. Bukan 8 tapi 9. Okay. So you all jawab tadi pada zaman Sultan Mansur Shah. Sultan Mansur Shah ni adalah sultan yang ke keberapa? Jadi 9 sultan, Sultan Mansur Shah sultan yang keberapa? Kau ingat tak? Amir yang rajin ikut kelas ni kan. Amir 8 meh. 8 bukan, 8 Sultan Mahmud Shah. Okay, so dia sebenarnya Sultan Mansur Shah sultan yang ke-6. Dan pada zaman Sultan Mansur Shah ni, Islam tu semakin berkembang. Betul Mirul? 6 mungkin. Bukan mungkin tapi betul. Okay, so jawapan you all tadi pusat penterjemahan. Ini form berapa punya kelas? Oh, ni masuk kelas, silap masuk kelas ke apa ni? Ini kelas form 5 SPM. Umar, kalau awak form 5 tahun ni, awak berada di tempat yang betul. Oh betul, okay, selamat datang. Okay, so next, kita tengok soalan seterusnya. Okay. Ini tadi nama Kesultanan Melaka lah. Ada 19 kali Ahmad Shah. Kalau korang perasan dekat Sultan Mahmud Shah tu, dia starting dia punya pemerintahan 1488 hingga 1510. Okay, pada zaman Sultan Mahmud Shah yang ke-8 lah sebenarnya Portugis datang. Portugis datang serang Melaka. Okay, so mula-mula tu kalau ikutkan Sultan Mahmud Shah, dia bagi pemerintahan tu ke anak ada Sultan Ahmad Shah. Okay, and then kemudian biasa Portugis datang tu, dia take over balik pemerintahan tu. Dan dia continue pemerintahan tu dan dia cuba dapatkan Melaka daripada Portugis balik. Tapi tak berjaya. Kalau korang ingat lagi kan yang general Portugis yang apa, di Abuka datang semua tu kan. Itu masa pada zaman Sultan Mahmud Shah. Okay, guys, kalau korang ada apa-apa nak tanya, korang ada apa-apa yang korang nak share, korang boleh drop je. Nak share info apa-apa ke, nak tambah, it's okay, boleh tambah lagi bagus, cikgu suka. Okay, so next, kita tengok soalan seterusnya. Actually, cikgu ada 30 soalan rasanya. So, cikgu cuba cover secepat yang mungkin. Okay, ini adalah tentang pusat penyebaran Islam, tentang Melaka. Okay, rasanya ni korang boleh tengoklah sepintas selalu. Sultan Mansur Shah yang lari kan? Amir, ya ke? Dia lari ke mana? Lari ke mana? Mana dia lari? Okay, yang lari masa awal ni cerita yang mana ni? Yang dia ada krisis pasal dengan kerabat diraja tu eh. Kalau yang itu bukan Sultan Mansur Shah, yang itu cerita Sultan Abu Shahid. Okay, next. Okay, soalan nombor 7. Okay, you all tahu tak stress strain ni apa? Okay, stress strain ni, ingat stress strain. Stress strain ni adalah satu pertubuhan perdagangan dekat India. Okay, so actually stress strain dia ada tiga matlamat. Okay, dekat India, diorang ada buat stress strain. Stress strain ni adalah pertubuhan perdagangan. Okay, so stress strain ni senang nak you all faham pertubuhan pekerja lah. Okay, tukang kayu, tukang kulit, tukang logam. Okay, so semua ada stress strain. Okay, dan stress strain ni ada tiga matlamat. Tapi kat sini dia keluar satu soalan je lah, satu jawapan je lah. So yang lain cuba korang drop. Apa matlamat stress strain?
Kau rasa apa? Dia kawal tiga benda. Okay. Tadi Amir, Hikmah, Akimah, Puteri. Okay. You all so far student yang jawab A. Kawal gaji pekerja. A mungkin Amirul. Bukan mungkin tapi benar. Okay. So dia betul. Dia kawal kadar gaji pekerja. Actually dia kawal tiga benda lagi. Kawal gaji pekerja. Ah, lagi kawal apa? Korang buat. Korang nampak ke wajah belakang cikgu ni? Ha? Mana cikgu punya marker? Jaga, ah, okay, jaga mutu perkhidmatan kerja, okay, betul. So, kalau korang nampak whiteboard cikgu kat sini, dia kawal, sekejap. Ah, betul, jaga kualiti barang. Okay, watch. Okay, so dia kawal tiga benda, okay, harga barang, dia kawal gaji pekerja dan dia kawal kualiti. So korang ingat tiga benda ni, harga, gaji, kualiti. Okay, korang nampak ke tak nampak ni? Okay. So yang macam Amir, Ilya cakap ni betul. Okay, so siapa yang tak tahu korang boleh buat note dekat situ lah. Slide 16 korang keluarkan. Korang kalau buat nota sejarah ni kan, korang buat apa tu? Peti minda je. Buat nota ni bukan buat nota sebiji-biji salin macam buku test tu, tak payah. Korang buat apa yang korang faham. Macam tu. Okay, next kita tengok soalan seterusnya. Okay, host. Okay, ini soalan yang ke-8. Ini adalah simbol, simbol apa ni? Simbol yin yang. Gua tahu tak cerita simbol yin yang ni dalam ajaran Taoism. Okay. Yin yang ni kalau ikut sejarah kuno dia lah. Sejarah kuno dia orang menjawab si. Okay, so kalau ikut sejarah kuno dia dulu-dulu punya cerita dalam mitos, dalam mitos kitab Cina, ada dua perempuan. Dia sahabat baik. Nama dia seorang Yin, seorang lagi nama Yang. So, diorang ni sebenarnya tak friend. Diorang ni friend, best friend. Tapi satu masa tu diorang bersalah ataupun bercanggah pendapat. So, kemudiannya diorang berpisah. And then dah lama, sekian lama kemudian diorang jumpa balik. Bila diorang jumpa balik, diorang baru sedar yang sebenarnya kehidupan ni saling melengkapi. Kadang-kadang kita betul, kawan kita, apa tu, kita salah, kawan kita betulkan. Macam itulah. So, dunia ni kalau dia tak, orang kata apa, dia tak ada pro and kontra, dia tak lengkap. So terhasil daripada situlah konsep yin yang ni. So macam ada lelaki, ada perempuan, barulah hidup ni ni kan. Cuba yang kalau ada dunia ni lelaki je semua. Habis babe. Okay. So betul dalam Huang Ho kan, tak silap. Okay. Then so dia macam ada siang ada malam. So bayangkan kalau hidup ni malam je tak ada siang. Tak betul kerunan kita betul meh. Kalau semua lelaki je kan. Okay. So dia macam tu lah. Dia ada pro and kontra. Okay. So barulah dunia ni dikatakan seimbang. So you all jawab C, unsur alam yang saling melengkapi. Yes, betul. Itulah jawapannya. Okay, next. Okay, ini just cikgu share to you all, dependent opposite first. Okay, so korang lepas tu right, left, hyper, hypo. Okay, ada syurga, ada neraka, ada summer, ada winter. Okay, so tak ada apa, ada male, ada female. Macam tu just bagi korang info je lah. Okay, kita kalau belajar ni, kita jangan belajar dalam buku teks je. Kita belajar biar luas macam tu. Barulah korang boleh capai seorang kebaik. Okay, next. Next, host. Okay. So, kita tengok soalan nombor 9. Mana tak kumpul panda tadi? Sekejap, cikgu tengok sekejap. Okay. Okay, ini sukan Olimpik dalam tamadun Yunani. Okay, you all belajar 4 tamadun awal, Mesopotamia, Mesir Purba, Indus dan Huang Ho. Okay, Huang Ho adalah tamadun yang terakhir. And kemudiannya, dunia, okay, peredaran zaman terus berlalu, beralih dan wujudnya beberapa tamadun lain yang dipanggil Yunani, Rom, India dan juga China. Okay, so dalam tamadun Yunani, okay, dalam pembahasan tamadun yang ni, cikgu paling suka sebenarnya Yunani lah. Suka tamadun dia je lah. Okay, tamadun Yunani ni dia ada sukan Olimpik. Sukan Olimpik yang ada sekarang kan? Okay, sebenarnya terhasil ataupun idea daripada sukan Olimpik pada zaman pada zaman tamadun Yunani tu. Okay, you rasa kenapa? Apa yang berkait dengan sukan Olimpik pada masa tu?
Yoel jawab A. Majoriti jawab A, tapi jawab B. Cikgu nak usia sikit. Okay, Nakiuddin jawab C and yang lain jawab A. Okay. 5 saat dari sekarang. 1, 2, 3, 4, 5. So, jawapannya ialah sebab Olympus ke? Tak. Sekejap. Menghormati Tuan Zeus, betul. Dianjurkan 4 tahun sekali, betul. Persaingan antara kota, betul. Dia tak melibatkan golongan bangsawan ni sebab dalam sukan Olimpik, negara-negara kota akan hantar wakil masing-masing. So tak kisahlah dia bangsawan ataupun golongan rakyat biasa, dia akan terpilih untuk mewakili negara kota dia. So jawapannya ialah A. Okay. So A Umar. Okay, ni lain jawab selain daripada tu jawapan dia A. Okay, guys, sebelum cikgu pergi ke slide seterusnya, cikgu tanya you all. Okay, soalan antara yang popular keluar, dia akan tanya perlawanan antara negara kota. Betul. Okay, so soalan yang lain dia akan keluar, dia akan tanya apakah negara-negara kota yang muncul dalam Taman Yunani. Okay guys, jawab sikit. Okay, jawab sikit. Korang tak boleh tengok aje slide ni. Korang kena, tangan korang kena bergerak. Tak tulis, korang kena tahap. Ha. Barulah korang rasa macam korang belajar sikit. Ha, apa lagi negara kota? Soalan cikgu, apa negara kota yang muncul dalam tamadun Yunani? Actually sebenarnya banyak, babe. Tapi yang popular je lah korang sebut. Athens kan? Okay. Athens betul. Ha, Rome, Afrina, Rome dah masuk tamadun lain. Siapa tu jawab? Humaira cakap Sparta. Yes, betul. Okay, Umar mana datang Greece? Ilya cakap Korin, betul. Okay, actually sebenarnya banyak lagi yang lain. Atlantik? Tak. Okay, itu Laut Atlantik. Okay, so dia sebenarnya ada banyak. Tapi yang popular tiga je korang kena ingat. Ingat Sparta, Athens, Korin. Korang ingat SAC. Sek. Okay, Sparta, Athens, Korin. Okay, cuma Sparta je yang dia beza sikit sebab dia adalah sebuah negara kota yang pentingkan apa tu orang panggil? Pentingkan apa? Pentingkan IS Army. Dia pentingkan sistem pertahanan dia. Okay. Danish kata Troy tak wujud tu dalam metos dia je. Okay. Korang tanya cikgu ke korang bagi sekali ikut kan memang betul cerita Troy yang korang tengok filem tu sebenarnya dia dalam mitos. Kalau tak salah cikgu dia dalam dalam kitab Yunani yang dipanggil Iliad. Okay, kitab Yunani, kitab sastra diorang ada Iliad, Odyssey. Dalam antara salah satu tu lah ada menceritakan tentang Troy. Okay. Kesahihannya tak dapat dipastikan. Okay. Next. Aku dengar tekan tenteraan. Itu untuk Sparta. Betul lah tu. Okay, next. Kita tengok slide seterusnya. Okay, kita relax-relax je belajar. Macam sama-sama kena copy je. Okay, kawan tengok soalan nombor 10. Sekarang kita dah pergi beralih ke Asia Tenggara. Daripada tamadun awal, kita dah berpindah ke modern sikit. Okay. Oh, chop-chop. Slide dah terlaju. Okay, 10 tadi. Kita tengok. Okay, kerajaan Angkor. Angkor kat mana ni? Okay, guys jawab. Angkor kat mana ni? Sekarang ni Angkor ni wujud ke tak? Tengah hutan. Banyaklah Angkor Mirul. Thailand. Okay, sawadikam dekat Thailand. Okay, so Angkor dekat Thailand. So Angkor ni dulu punya cerita. Angkor adalah kerajaan yang sangat ulung. Okay, guys. Jawab soalan cikgu. Angkor ni dekat mana? Dalam kerajaan agraria atau maritim? Kita tahu dekat Asia Tenggara dia ada dua kerajaan. Dua jenis tau. Dua jenis kerajaan. Kalau soalan keluar, agraria dengan maritim. So jawapannya ialah agraria mungkin. Okay, betul. Bukan mungkin tapi betul. Dia memang agraria. Okay, maritim. Okay. Okay, cikgu tanya korang dulu. Selalu soalan sebelum tu dia keluar. Okay, apa dia selalu you all senaraikan kerajaan agraria. Okay, so selain daripada Angkor, apa lagi yang korang tahu pasal kerajaan agraria? Apa yang korang tahu lagi kerajaan dalam agraria yang menjalankan sistem agraria? Siapa? Saya daripada Angkor.
Funan kan? Funan, actually Funan, awalnya ya betul meh, tapi kemudiannya tak. Okay, sebab Funan dia punya pelabuhan Ochio tu dia berkembang, so akhirnya dia jadi maritim. So dia dideklarifikasikan sebagai maritim. Okay, Humairah cakap kedah tua. Kedah tua tak, kedah tua dia maritim juga. Okay, so daripada Angkor kita ada Salendra, kita ada Sukhothai. Okay, Sukhothai dekat belah Thailand juga. Okay, Salendra dekat belah Jawa. Okay, so kalau kerajaan maritim, you all mesti tahu banyak kan. Okay, kerajaan maritim kita ada Kedah Tua, kita ada Majapahit, kita ada Champa, tu semua Sriwijaya. Yes, okay, Sriwijaya salah satu kerajaan yang cikgu suka. Okay, betul meh. Okay, so balik pada soalan Angkor, dia jadi kerajaan ulung sebab you all jawab tadi. Okay, cikgu kena patah balik lah, tengok korang punya jawapan tadi. Korang jawab C. Okay, betul. Siapa yang jawab C tu betul, Tania? Betul? Okay. Sriwijaya maritim. Majapahit pun maritim. Okay, sebab bertuahnya Angkor ni dia ada Tasik Tonle Sap yang airnya datang dari, ha guys, air Tasik Tonle Sap ni daripada mana? Sungai apa? Yang sampai sekarang ada lagi. Daripada laut bukan, dia ada spesifik nama sungai tu. Sungai apa? Kalau korang tahu Tasik Tasik Tonle Sap, korang mesti tahu sungai yang orang ramai jawab. Sungai Mekong. Okay, betul. Okay, so kalau ada kat sini jawapan Sungai Mekong pun korang boleh pilih Sungai Mekong lah. So bila ada Tasik Tonle Sap, bila ada Sungai Mekong, of course lah dia punya tanah subur. Okay, sebab air tadi boleh dialirkan, disalurkan kepada tapak-tapak pertanian. So iklim, bila tanah pertanian akan menghasilkan tanaman yang subur. So jawapannya ialah C, 3 dan 4.